Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rosri Bidayana dari SMK Asajaya. Kami dengan bangganya memperkenalkan projek kami iaitu Recycle Plastic Collaborative Test atau dikenali sebagai nama singkatan RePlayCode. 8.3 bilion tan plastik telah dihasilkan sejak tahun 1950-an lagi. 70% daripadanya dibuang ke alam sekitar. Manakala kelas abad ke-21 menggunakan kaedah pembelajaran kolaboratif. Salah satu ciri pembelajaran kolaboratif adalah dengan menyediakan meja kolaboratif kepada pelajar. Terdapat juga masalah bagi meja kolaboratif di pasaran pada ketika ini. Antaranya ialah harganya yang mahal, berat dan tidak dapat dilaraskan mengikut saiz badan pelajar sekolah rendah. Bagi menyelesaikan masalah ini, kami menghasilkan meja kolaboratif yang dihasilkan dari bahan buangan sisa plastik. Termoplastik merupakan ciri-ciri terpenting dalam pemilihan plastik kerana ianya dapat diacu kembali. Termoplastik yang telah diacu adalah ringan, kuat dan tahan lasa. Meja kolaboratif ini juga dapat diselaras mengikut saiz badan dan ketinggian pelajar bagi memudahkan mereka untuk menyusun meja tersebut. Dalam penghasilan RePlayCode, plastik terbuang akan dipotong secara kecil-kecilan dan ianya akan diproses dengan menggunakan gam epoksi bagi menghasilkan papan meja RePlayCode. Plastik-plastik yang telah diepoksi dan menjadi kepingan papan-papan plastik tadi dapat dipotong mengikut bentuk yang kita hendaki. Dalam reka bentuk RePlayCode, kami akan menghasilkan meja berbentuk trapezium. Dalam penghasilan RePlayCode, plastik terbuang akan dipotong secara kecil-kecilan dan ianya akan diproses dengan menggunakan gam epoksi bagi menghasilkan papan meja RePlayCode. Ini merupakan lakaran meja RePlayCode yang akan kami bina daripada bahan buangan plastik. Meja ini pada asalnya berbentuk trapezium. Ini merupakan gabungan meja RePlayCode bagi 2 orang pelajar. Manakala, ini merupakan bentuk meja RePlayCode bagi 3 orang pelajar berkolaboratif. Dan seterusnya sehingga mencapai bilangan pentagon, heksagon, poligon atau oktagon. Penukaran bentuk itu bergantung kepada bilangan pelajar yang hendak berkolaboratif. Akhir sekali, kos pembuatan melibatkan RM30 hingga RM50 untuk sebuah meja. Sekian, terima kasih.